Hai guys, dalam video ini kita akan bincang bersama-sama berkenaan dengan 1.1 functions. Okey, apa itu functions? Untuk nak fahamkan apa itu function ataupun fungsi, jom kita ambil satu contoh. Selalunya contoh-contohnya ada dalam Cartesian plane. Okey, yang mempunyai equation y equals to 2x tambah 1. Bermaksud equation yang mempunyai dua unknown ataupun dua variables. Okey, so kita ambil contoh 2 sama dengan 2x tambah 1. Daripada sini kita boleh bagi tahu yang kita dah pernah faham sebelum ini, apa saja nilai x yang kita masukkan akan menghasilkan nilai y. Okey, kalau saya masukkan nilai 1 dalam x, saya akan dapat nilai y saya 3. Bila saya masukkan nilai x saya 3, saya akan dapat nilai y saya 7. Dan kalau saya masukkan nilai x saya 5, dan saya akan dapat nilai y saya 11. So, nilai-nilai x tadi kita namakan sebagai input. Okey. Dan nilai y pula kita namakan sebagai output. Lepas ini kita faham apa saja yang kita masukkan, kita akan menghasilkan output. Okey. So, dalam isu yang lain, dalam konteks yang lain, kita boleh katakan nilai-nilai x itu adalah objek. Dan bila kita masukkan nilai objek, kita akan menghasilkan image. Okey, so tadi kita masukkan 1 dalam x, kita akan dapat y kita 3. Kita katakan dia adalah 1 is mapped to 3. Okey, 1 is mapped to 3. So, that means kita akan belajar mapping. So, mapping of x to y. So, any value of x is mapped to y. Okey. So, dalam kes ini, kita akan bagi tahu yang function. Okey, relation dia adalah apa sahaja nilai-nilai x map kepada one and only. Ini clue dia, one and only one element y. So, maknanya apa sahaja nilai x itu, kita akan hanya dapat setiap nilai x itu hanya satu sahaja image. Okey, jom kita bincang dengan lebih lanjut. Okey, kita tengok A. Okey, 2 bila masuk 2 kita dapat 8. Bila masukkan 5 kita dapat 20. Bila kita masukkan 6 kita dapat 24. So 22 ini kita nak masukkan apa? Tak apa, sebab kita tak ada apa benda nak masukkan. So 22 ini adalah sekadar possible. Okey, possible output dia. Bila mana kalau kita akan memasukkan possible input, okey, ataupun possible objek, kita akan menghasilkan image dia 22. Tapi sebab dia tak ada pun bagi tahu apa objek dia, so 2 dapat 8, 5 dapat 20. Maknanya setiap objek ini ada image dia. So bila mana setiap objek ada image dia, hanya satu image sahaja, maka kita akan bagi tahu dia adalah function. Okey, sebab dia hanya mapping pada satu image. B, 4 menghasilkan 2, 8 menghasilkan 2, 18 menghasilkan 3, 18 menghasilkan 9. Dekat sini 18 objek, satu objek, tapi dia menghasilkan 2 image. So bila kita nampak satu objek ini menghasilkan 2 image, dia bukan function. Walaupun 4 ini menghasilkan satu image, 8 ini menghasilkan satu image, tetapi objek 18 ini dia menghasilkan 2 image. So secara keseluruhan dia bukan function. C, 1 kita dapat A, 3 kita dapat B, 7 kita dapat B. So maknanya kalau masukkan 3, image dia B. Kalau masukkan 7, image dia B. Okey. Alamak, 9. Bila kita masukkan 9, tiba-tiba tak ada pun mapping dia. So tak logik dah dekat situ. Sebab selalunya kita bila masukkan apa saja objek, apa saja nilai-nilai x, kita akan menghasilkan image. Tapi sebabkan dia tak menunjukkan mapping dia ini, so maka kita akan bagi tahu keseluruhan ini bukan function. Okey, dia perlu mapping. Kalau let's say 9 ini tiba-tiba dia mapping pada C, itu baru kita namakan sebagai function. Sebab setiap objek menghasilkan image. Tapi 3 dengan 7 ni dapat image yang sama. Tak apa, sebab satu objek menghasilkan satu image, satu objek menghasilkan satu image walaupun image yang sama. So dalam kes ini kita akan namakan sebagai many to one. Okey, many object but kita dapat satu image. Okey, D. A, masukkan A dapat 4, masukkan B dapat 4, masukkan C dapat 12. 10 ini kita nak masukkan apa? Kita tak ada pun bagi tahu apa-apa objek yang ada kat sini kan. So tak apa, dia sama macam soalan A tadi. So dia adalah function. Okey, asalkan dia tak ada objek yang berbaki. Tiba-tiba kalau ada objek D kat sini, tiba-tiba tak mapping, so dia namakan bukan function. Kalau dia mapping, baru kita namakan satu soalan ini sebagai function. Okay, so secara conclusionnya kita akan tahu yang function itu adalah relation one to one atau many to one. Senang cerita, image mesti satu sahaja. Dia tak boleh image yang banyak. Okay, so kita dah faham tentang function. Baik, sekarang kita nak tentukan pula untuk setiap graf, nak tahu graf itu function ataupun tidak. Okay, so
kita memerlukan teknik vertical line test. Contoh, okey, ini graf ini adalah straight line. So kita nak check straight line ini adalah function ataupun tidak. Kita menggunakan vertical line test. So kita ambil pembaris ataupun kita buat garisan vertikal. So kalau garisan vertikal itu hanya kena pada satu sahaja titik nilai x, okey, itu dinamakan sebagai function. Kalau saya letak kat sini, contohlah saya letak kat sini vertical line kan, dan dia hanya menyentuh satu sahaja nilai x, so itu adalah function. So kalau kita letaklah kat mana-mana pun, dia tetap kena hanya pada satu sahaja nilai x. So kita namakan straight line ini sebagai function. Okey, kita tengok equation yang lain pula, equation yang membentukkan bulatan ini. So kita check lah pakai vertical line test. So kita buat garisan vertikal, dia menyentuh pada dua, okey, dua nilai x yang sama. Okey, sebab contohlah sini 3 kan. So dia menyentuh pada dua nilai x yang sama tapi menghasilkan dua nilai y yang berlainan. Okey, dua point yang nilai x yang sama tapi menghasilkan dua y yang berbeza. Seolah-olah macam 3, bila masukkan 3 kita menghasilkan dua nilai y yang berbeza. So ini dah jadi one to many. Okey, kena ingat function hanya digelar sebagai function bila satu objek hanya map kepada satu image. Tapi ini satu objek dia map kepada dua image. So secara tak langsung kita bagi tahu equation ini bukan function ataupun graf ini bukan function. Okey, so simple saja. Bila kita nak tentukan graf itu function ataupun tidak, kita menggunakan vertical line test. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, untuk graf ini, graf A adakah dia function ataupun tidak? So kita buatlah garis vertical line. Okey, dia hanya kena sekali saja. Dia hanya kena satu saja point. Okey, so kalau letak sini pun dia hanya kena satu saja point. Kalau letak kat tengah-tengah ni pun dia tak kena pun. Okey. So sebab yang curve belah kiri ini dia tak menyentuh pun garis putus-putus tadi. So kita akan namakan graf A kita adalah function. Okey, untuk B buat vertical line. Okey, kena sekali sahaja. Sini pun kena satu sahaja, sini pun kena satu sahaja. So kita letaklah kat mana-mana, hanya kena satu sahaja titik. So ini sebagai function. Alright, untuk C letak kat sini, kena dua titik. Walaupun nilai x yang sama tapi kita dapat nilai y yang berbeza. So kita secara tak langsung C bukan function, not a function. Okey, alhamdulillah, mudah kan? Baik, kita teruskan lagi. Baik, sekarang kita nak belajar macam mana nak wujudkan function notation. Function notation ditulis dalam bentuk macam ni ataupun macam ni. Dia tak semestinya G boleh jadi huruf apa-apa saja, bergantung kepada gambar rajah ataupun diagram yang dibagi. Dalam isu ini dia bagi diagram macam ni, iaitu ada G. So G adalah function. Bila mana kita masukkan apa saja nilai x dalam G, kita akan menghasilkan y. Okey, ataupun menghasilkan image. So saya masukkan negatif 3 akan dapat 9. Saya masukkan 3 pun dapat 9. Saya masukkan 2 dapat 4, masukkan 5 dapat 25. So kita nak wujudkan equation. So selalunya function notation ini kita nak mewujudkan equation apa yang sesuai, yang memuaskan diagram yang diberi. So dalam isu ini kita bagi tahulah, kalau negatif 3 dapat 9, 3 pun dapat 9. Kita dapat secara automatik, kita tahu yang dia adalah x berkuasa 2. So masuklah apa-apa saja nilai x, kita akan mendapatkan image. So kalau masukkan negatif 3 berkuasa 2 dapat 9. Masukkan 3 berkuasa 2 pun dapat 9. Dan kita kena make sure setiap objek yang kita masukkan dalam function notation itu menghasilkan image yang diberi dalam diagram. So kalau masukkan 2 dapat 4, masukkan 5 dapat 25. So kita boleh tulis dalam bentuk notation yang macam ni, Gx map to x squared ataupun Gx equals to x squared. Dan kebiasaannya kita pakai yang ni lah. Okey. Baik, jom kita tengok soalan A. Okey, soalan A kita tengok dia pakai function h. Okey, so kita nak tahu apa equation function h yang sesuai, yang memuaskan diagram ini. So kalau kita tengok dekat sini, 2 dapat 1/2, 3 dapat 1/3, 5 dapat 1/5. So kita tengok apa yang common, apa yang sama, which is 1 lah kan, 1 per. So 2 ni letak kat bawah 2. So 3 ni pun letak kat bawah 3. So kita boleh dapat straightforward jawapan dia. Function notation untuk hx adalah 1 per x. Okey, untuk B kita pakai function h juga. So negatif 5 dapat 5, 5 dapat 5. Dah pening dah kan? Sebab tiba-tiba negatif 5 dapat 5, 5 pun dapat 5. Yang ni pula negatif 4 dapat 4, 4 dapat 4. Kalau nak pakai kuasa 2 tak boleh dah. Sebab kalau negatif 5 kuasa 2 dapat 25. Kalau negatif 4 kuasa 2 dapat 16. So apa lagi general knowledge yang kita tahu yang melibatkan dua nilai ini menghasilkan nilai yang positif. Nilai yang negatif, nilai yang positif tetap menghasilkan nilai yang positif.
which is modulus. So kita bagi tahu lah hx sama dengan modulus of x. Okay, sebab kita masukkan apa sahaja nilai itu, kita akan mendapatkan balik nilai itu tapi dalam keadaan yang positif. Okay, baik. C dia kata negatif 3 dapat negatif 27, negatif 2 dapat negatif 8, 1 dapat 1, 4 dapat 64. So kalau kita sekali pandang kita tahulah dia adalah berkuasa 3. So x berkuasa 3. Okay, so kita nak check, kita masukkanlah nilai x itu. So negatif 3 berkuasa 3 dapatlah negatif 27, 4 berkuasa 3 dapatlah 64. Okay, so kita dah faham dah macam mana nak mewujudkan function notation dengan menghasilkan equation yang bersesuaian, yang menepati apa yang dinyatakan dalam diagram. Sekarang kita nak belajar pula, kita nak tahu pula berkenaan dengan apa itu domain, apa itu codomain dan apa itu range. Okay, dalam function kita akan ada 3 benda ni. Ada domain, ada codomain. Okay, ni lah codomain ni kat bawah ni. Okay, dan kita ada range. Baik, nak bagi mudah faham, domain adalah nilai-nilai x. Okay, nilai-nilai x ataupun nilai-nilai objek yang kita masukkan untuk kita mendapatkan nilai-nilai y, dan nilai-nilai y itu adalah range. Apa pula codomain? Okay, codomain adalah apa possible output. Okay, possible output yang kita boleh letak mengikut kesesuaian equation ataupun mengikut kesesuaian function notation itu. Okay, contoh. Sebelum itu kita kena tahu ni lah dulu, discrete function. Okay, discrete function dia hanya plotting saja, plotting coordinate. Tapi untuk continuous function dia akan membentukkan graf. Okay, sama ada dalam bentuk straight line ataupun curve. Okay, baik. Untuk melibatkan discrete, kita perlu nyatakan domain kita which is x sama dengan set notation. Okay, set notation perlu ada curly bracket. Begitu juga dengan range. Range untuk discrete function. Okey, berbeza pula dengan continuous function. Continuous function sebab dia ada setiap koordinat ini menghasilkan garisan. Okey, so bila setiap koordinat itu menghasilkan garisan, maka kita punya domain perlu ditulis dalam bentuk inequalities. Contohnya x di antara C dan D, dan y pula range di antara A dengan B. Contoh kalau domain kita daripada C ke D, so daripada C ke D ni menghasilkan garisan ini ataupun menghasilkan nilai-nilai y, dan kita menghasilkan koordinat-koordinat yang membuatkan ada curve ataupun garisan. So kita kena buat inequalities punya notation. Okey, baik, kita berbalik kepada codomain. Apa itu codomain? Codomain, nak senang cerita, range adalah subset kepada codomain. Okey, so codomain adalah nilai-nilai y yang possible ataupun nilai-nilai output yang berkemungkinan. Bila mana kita masukkan nilai-nilai x, kita akan dapat nilai-nilai y itu. Okey, contoh macam x sama dengan x, nilai x ini bila masukkan dalam function f, which is function f kita adalah 2x tambah 1. So kalau saya masukkan 1, saya akan dapat 3. Saya masukkan 2, saya akan dapat 5. So untuk function ini kita listkan beberapa possible output. So boleh jadi 3, 5, 7, 9, 11, 13 dan seterusnya. Okey, tapi kita hanya nak ambil nilai x 1 sampai 4 sahaja. Okay, so bila saya masukkan 1 dapat 3, masukkan 2 dapat 5, masukkan 3 dapat 7, masukkan 4 dapat 9. Kalau yang sebelah sini, sepatutnya saya akan masukkan 5. Tapi sebab saya nak nilai-nilai x 1 sampai 4 saja, domain saya nak 1 sampai 4 saja. 5 ke atas saya tak nak. Sebab saya nak tahu apa range yang saya boleh dapat bila saya masukkan nilai x 1 sampai 4. So sebab itu 11 dan ke atas untuk codomain tak termasuk. Sebab kita hanya nak apa yang kita masukkan sahaja. Okey. So dalam isu ini kita bagi tahu lah domain kita in set notation. Kita akan bagi tahu yang domain-domain ataupun nilai-nilai x yang kita nak tahu apa nilai-nilai y dia, which is 1, 2, 3, 4. So codomain adalah possible lah, possible positive number. Kalau ikut kat sini dia nak yang positive number sahaja, sebab kita hanya memasukkan nilai x yang positif. So boleh jadi 3, 5, 7, 9, 11 dan seterusnya. Okay, so dalam diagram ini dia hanya sampai 11 sahaja. Okey, dan range adalah apa sahaja nilai y yang kita dapat bila kita masukkan nilai-nilai domain. So kita dapat 3, dapat 5, dapat 7, dapat 9. Jom kita fahamkan lagi macam mana nak dapatkan domain, codomain dan range. Baik, untuk soalan A, dia bagi tahu objek kita x dimasukkan dalam function f akan menghasilkan image y.
Okey, so kalau kita tengok domain kita yang kita masukkan adalah P, Q, R dan S. So kita bagi tahulah domain kita adalah P, Q, R dan S. Kita guna set notation sebab dia menunjukkan satu objek menghasilkan satu image. So dalam issue diagram ini adalah discrete, okey, discrete function. Sebab kita terus direct dapat dia punya image dia. So untuk codomain pula, apa yang ada dalam Y. So boleh jadi 1, 3, 4, 7, 9. So kita nyatakan 1, 3, 4, 7, 9. Okey, range. Range adalah nilai-nilai Y yang bila kita masukkan nilai-nilai X. So bila masukkan P dapat 1, masukkan Q dapat 3, masukkan R dapat 7, masukkan S dapat 9. So kita nyatakan okey, 1, 3, 7, 9. So nilai-nilai itulah yang kita dapat bila kita masukkan nilai-nilai X ataupun nilai-nilai dalam domain. Okey, jom kita pergi ke soalan B. Baik, soalan B, ini adalah discrete function. So kalau kita tengok kat sini, contoh negatif 2, koordinat dia lah negatif 2, 1. Ni 1. Okey, kalau 2, 2. Yang ni 0, 3. So kita kena faham lah cara nak baca dia. Sebab kita dah belajar koordinat, so kita dah boleh mudah nak faham. Okey, so maknanya paling bawah sekali kosong ke? Kosong ada tak nilai dia? Adalah kosong, nilai dia 3. Okey, so paling besar nilai Y kita adalah 5. Okey, so daripada sini untuk domain, apa je yang ada tak negatif integer? Ada, which is negatif 2. So tengok lagi ada tak plot dekat sini. Negatif 1 ada tak yang diplotkan? Tak ada. So kosong ada tak yang kita plot? Ada. 1 ada tak kita plot? Ada. Ni 1. Okey, so ini 1 lah. So 2 ada kita plot, 3 pun ada kita plot, 4 pun ada kita plot koordinat dia. So kita akan bagi tahu dia punya domain adalah negatif 2, 0, 1, 2, 3 dan 4. Itu adalah nilai-nilai domain. Codomain pula. Codomain, apa sahaja yang kita dapat bila kita plot. Okey, so dalam case ini kita dapat 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Yang ada dalam ni lah, dalam Y ni. Fx ini juga adalah Y. Okey, so apa saja yang kita sebut tadi itu adalah codomain. Range, apa yang kita dapat koordinat tadi lah. Kalau negatif 2 ni apa nilai Y dia? Kosong tadi apa nilai Y dia? So itulah range. So negatif 2 tadi nilai dia adalah 1. Kosong nilai dia 3. Lepas tu ada lagi tak? 2 pun ada sebab kita masukkan 2 tadi kita dapat 2. So 2 kena tulis dulu lah. Lepas tu kosong tadi dapat 3. 4 ada tak 4? 4 ada sebab kita masukkan 3, nilai X 3 dan nilai X 4. Kita akan dapat 4. Okey. Nilai 5 ada. Bila kita masukkan nilai X 1, kita dapat 5. So secara kebetulan range tadi saya dah bagi tahu range adalah subset kepada codomain. Okey, so apa yang ada dalam codomain boleh jadi itu adalah range kita. So kita salin balik. Okey, next dekat sini kita bagi tahu domain. Okey, apakah nilai-nilai X yang berada dalam curve ini? So nilai-nilai X yang membuatkan ada curve ini adalah mula daripada 0 sampailah 3. Okey, sebab daripada 0 ini ada titik yang menghasilkan garisan ini. So kita bagi tahu X di antara 0 sampailah 3. Okey. So ini kita dah faham dah domain. Baik. Kemudian untuk codomain. Okey, tadi saya silap. Codomain adalah apa possible nilai-nilai Y yang menghasilkan garisan ini. So kita tengoklah yang menghasilkan garisan ini paling minimum adalah 2 dan paling maksimum adalah 6. Okey, so dia possible possible. So maknanya codomain adalah Fx juga. Okey. So di antara 2 sampai 6. So range pula adalah apa nilai-nilai X yang kita masukkan dalam function menghasilkan nilai-nilai Y ataupun image. So dalam case ini pun kita nampak dia mula daripada 2 juga yang paling rendah. Okey, dan dia menghasilkan curve ini sampailah 6. So dia benda yang sama juga. Okey, so range Fx di antara 2 sehingga 6, di mana 2 dan 6 itu pun termasuk. Okey, so secara conclusionnya untuk continuous function, codomain dan range adalah kebanyakan codomain dan range adalah sama. Okey, sebab codomain adalah apa possible output yang menghasilkan graf itu, dan range pula apa nilai-nilai Y yang berada atas graf itu ataupun berada di dalam line itu. Okey.
kali ni kita nak belajar macam mana nak sketch graph. Okey, so ini antara contoh function yang diberi, iaitu fx sama dengan 2x tolak 1 yang dimoduluskan. Okey, so fx sama dengan modulus 2x tolak 1. Dengan syarat domain dia mesti di antara negatif 1 sampailah 2, di mana negatif 1 dan 2 juga termasuk. Okey, kemudian disuruh state the corresponding range of function for the given domain. Okey, so range adalah nilai-nilai y yang kita masukkan nilai x. So yang ni lah, yang ni range kita. Okey, yang ni range kita, yang ni domain kita. Baik, domain can be integer dalam range yang dibagi dalam negatif 1 sampai 2 ini. Okey, so dia boleh jadi dalam bentuk integer, boleh juga dalam bentuk pecahan. So kita masukkanlah negatif 1, kosong. Ni saya saja nak ambil 1 per 2, 1 dan 2. So tak boleh ambil lebih lah, tak boleh ambil negatif 2. Kat sini pun tak boleh ambil 3. So saya masukkan dalam function. So saya akan menghasilkan negatif 3 bila modulus jadi positif. So ini dapat 1, ini dapat kosong, ini dapat 1, dapat 3. Okey, kemudian kita nyatakan koordinat dia dan kita plot. So bila plot, kita akan dapat graf dia berbentuk garis lurus lah, garis lurus bentuk V. Okey, baik. So domain kita daripada negatif 1 sampailah 2. Macam mana pula dengan range? So range daripada 0 sampailah paling tinggi 3. Sebab setiap nilai-nilai ini, setiap nilai-nilai x daripada negatif 1 sampailah 2 ini menghasilkan nilai-nilai y. So nilai y yang paling minimum yang kita dapat adalah 0, dan nilai y ataupun nilai range yang kita dapat paling maksimum adalah 3. So kita akan bagi tahu fx, okey, fx ataupun y, range dia adalah di antara 0 sampai 3. So itu cara macam mana kita nak baca gambar rajah, baca graf kita untuk nak menentukan range kita macam mana ataupun nak menentukan domain kita macam mana. Okey, baik, kita teruskan lagi. Baik, sekarang ni kita pergi kepada problem solving. Okey, so function f is defined by fx equals to 3x plus 5 over x dengan syarat x tak boleh sama dengan kosong. Apa yang dimaksudkan x tak boleh sama dengan kosong? Bila kita ada pecahan dan di bawah dia adalah variable. So variable pada denominator tak boleh sama dengan kosong. Sebab bila sama dengan kosong, dia akan jadi undefined. Okey, so dia sekadar bagi syarat saja, x tak boleh sama dengan kosong. Baik, function yang bila mana kita masukkan objek ataupun input kita 5. So that means apa nilai image yang kita dapat? So fx sama dengan 3x tambah 5 per x. So bila kita masukkan nilai x kita 5, so dalam equation itu kita akan gantikan x kita pun dengan 5. So 3 darab 5 tambah dengan 5 per 5. So kita akan dapat 15 tambah 1, dan 16 adalah image bagi objek yang kita masukkan, iaitu 5. Okay, so inilah jawapan dia. Untuk soalan B, dia kata apakah image untuk 1/3 dalam function f. So bila dia suruh cari image, so nombor yang diberi ni adalah objek, okey, ataupun domain kita. So kita bagi tahulah f 1/3 sebab kita masukkan objek kita, sebab kita nak tahu apa image dia. So 3 darab dengan 1/3 tambah dengan 5/1/3. So kita akan dapat 1 tambah 15. Okey, kita akan dapat 16. Untuk soalan C pula, dia kata the possible values of x. So maknanya nak carilah apa possible values of objek bila image kita 8. So kita tahu yang fx kita ni bernilai 8. So kita nak tahu apa nilai sx yang memuaskan image 8. So fx adalah 3x tambah 5 per x bersamaan dengan 8. So kita apply kita punya kefahaman algebra. So kita akan darabkan x yang denominator ini pada setiap elemen, okey, setiap term. So kita akan darabkan pada 3x. So 3x square tambah 5 sama dengan 8x. Kemudian kita susun dalam bentuk quadratic equation. Kemudian kita faktorkan. Kita akan dapat 3x tolak 5, x sama dengan x tolak 1 sama dengan 0. So kita bagi tahu possible values of x kita adalah 5/3 dan juga 1. Habis. Inilah cara untuk menyelesaikan yang melibatkan soalan problem solving. Alright, jom kita proceed. Soalan terakhir dalam subtopik 1.1. Okey, so dia kata function adalah modulus 2x tolak 3 dan dia dah tunjuk dah diagram. Selalunya kalau dia tunjuk diagram, nak tak nak dia mesti akan tanya pasal domain dan juga range. Okey, so A,
A dia kata the values of F sama dengan F negatif 2 dan juga F 4. Okey, so bermaksud dekat sini apa nilai image kita bila masukkan X negatif 2, apa nilai image kita bila masukkan masukkan X 4. So maknanya ada dua jalan kerja lah. So F negatif 2 sama dengan modulus 2 darab negatif 2 tolak 3 modulus. So kita akan dapat negatif 7. So bila kita apply modulus dia, kita akan dapat positif 7. Okey, so untuk image bila kita masukkan 4, so kita akan dapat 2 darab 4 tolak 3. So 8 tolak 3 dapat 5. So positif kekal positif. Habis untuk soalan A. Untuk soalan B, apakah values of X bila Fx sama dengan 5? So maknanya image kita 5. So Fx adalah modulus 2x tolak 3 sama dengan 5. Okey, bila modulus melibatkan sama dengan, okey, so kita recall balik the property of modulus. So modulus A equals to B, kita akan dapat A equals to B and A equals to negative B. Okey, ini hanya apply bila simbol equal. So kita akan bagi tahu 2x tolak 3 sama dengan 5 dan satu lagi 2x tolak 3 sama dengan negatif 5. So kita dapatlah dua nilai x kita. So x sama dengan 8/2. So x sama dengan 4. Satu lagi 2x sama dengan negatif 2. So x sama dengan negatif 1. So kita ada dua values of x. Okay, so dekat sini pun dia dah bagi clue. Dekat B ni dapat the values. Okay, so plural lah, maknanya lebih daripada satu nilai. So kita dah dapat dah dua jawapan dia. Untuk C, dia kata the values of x bila dia map kepada dirinya sendiri. Apa yang dimaksudkan map kepada dirinya sendiri? Bila kita masukkan objek x, kita akan dapat balik objek tu. So kalau kita masukkan 1, kita akan dapat image kita pun 1 juga. So kalau saya dapat masukkan x, saya akan dapat image saya pun x. So fx kita adalah modulus 2x tolak 3 sama dengan x. So macam biasa kita apply modulus punya property. So 2x tolak 3 sama dengan x dan 2x tolak 3 sama dengan negatif x. So x sama dengan 3. Dekat sini kita akan dapat 3x sama dengan 3 dan x sama dengan 1. So ada dua nilai x, iaitu x sama dengan 3 dan x sama dengan 1. Okey, itu untuk soalan C. Untuk soalan D, dia suruh cari domain bila image kita ataupun fx kita less than 1. Okey, so fx less than 1. So kita tahu fx kita adalah modulus 2x tolak 3 less than 1. So kita recall balik the property of modulus. So bila modulus A less than B, maka A di antara negatif B dan B. So dekat sini 2x tolak 3 di antara negatif 1 dan 1. So yang ni kita ingat balik lah yang kita dalam kicks tu. So kita apply yang inequalities punya kan untuk mendapatkan nilai x. So x sama dengan negatif 1 tambah 3/2. Ini 1 tambah 3/2. So kita akan dapat x kita di antara 2, 1 dan 2. So inilah domain kita. Okay, so domain yang kita guna adalah 1 sampai 2, tapi 1 dan 2 tak termasuk. Okay, so dekat sini kita bagi tahu lah x 1 sampailah 2. Untuk soalan terakhir iaitu E, dia kata fx cari domain bila mana image ataupun fx greater or equal than 3. Okey, so kita tahu image fx kita adalah 2x tolak 3 yang dimoduluskan. So property of modulus bila mana modulus A greater than B. Okey, so sama ada greater or equal ataupun greater. Okey, so kita akan apply dia A greater than B dan A lesser than negative B. Okey, so greater boleh ni greater or equal, yang ni greater. So kalau sini lesser or equal dengan lesser. Okay, so dia apply pada greater lah. Okay, kalau greater, kita apply dua benda ni. So kita akan bagi tahu 2x tolak 3 greater or equal than 3 dan 2x tolak 3 lesser or equal than negative 3. So kita carilah nilai x. So x sama dengan x greater or equal than 6/2. So x greater or equal than 3 dan dekat sini 2x kosong. So x lesser than 0. Okay, itulah domain dia. So domain untuk memuaskan image yang nilai-nilai image yang lebih daripada 3 ke atas, maksudnya termasuk 3 dan ke atas, adalah x mesti lebih besar dan sama dengan 3. So maknanya 3, 4, 5, 6, 7. Dan juga x mesti kurang daripada kosong, kurang atau sama dengan kosong. So kosong, negatif 1, negatif 2, negatif 3 dan seterusnya. Okay, so habis.